Pam pam pam. Ya. Hai, assalamualaikum guys. Welcome back to channel YouTube Cemboy Kabat. Oke, guys. Hari ini kita gimana? Kembali lagi channel Cemboy Kabat. Wow, semangat nampak jam. Oke, guys, besok waktu sekolah, jam besok sekolah aja. Boleh? Boleh. Okey guys, sebelum kita pergi sekolah untuk hari esok, hari ini kita bakar semangat jam. Kita bagi dia mainan. Ha, kita belanja dia mainan hari ini. Jam nak main apa jam? Nak mainan. Anak panah. Anak panah? Macam mengarut je jam beli anak panah. Tapi di DIY guys. DIY ke kedai UA? Alah, UA bosan lah. Asyik DIY je. Lagi bosan. Ya ke? Tapi dia ada mainan baru tapi dia ular guys. Ular? Ular tu dia lagi banyak sebab nanti dia takut hilang, dia boleh gantikan yang baru punya. Habis tu nak pergi UA ke nak pergi DIY? DIY. Betul? Tak menyesal? Tak. Okey guys, sekarang ni kita on the way pergi Mr. Di Nak beli mainan. Besok dia nak sekolah, kita bakar semangat dia. Pagi rajin pergi sekolah, kita belanja dia mainan. Tapi cuma kena janji ke Papa. Cuma kena rajin sekolah. Jangan buat hal. Tahu? Kalau Papa kecil pagi-pagi itu bangun terus. Bangun. Kita cakap alhamdulillah. Bangun, tidur. Lepas tu, jam. Masuk bila air, mandi. Faham? Macam rasa agak-agak nak beli main apa kan DIY? Macam rasa main mainan. Mainan mahal ke mainan murah? Murah. Ha? Bising motor tu kan? Hal-hal. Ah. Alah, mahal lah tu. Yang school. Kita beli yang mur-mur. Yang school mur-mur. Yang hal-hal? Cuti. Macam marah. Oh, kalau macam tu besok nak school, kita beli yang mur-mur. Eh, Papa. Nah, habis tu? Beli kan dah beli? Nanti kita beli dua mainan. Alamak! Hari ni nak beli dua mainan? Hei, makan modal je. Boleh lah. Tengok dulu. Kalau mur-mur boleh beli dua. Kalau hal-hal, beli one je. All. Okey. Cem, tak panas saja. Papa panas, Jem. Sebab Papa lindungin, Jem. Panas, Jem. Lindungin, Jem, Papa. Panas, Jem. Papa yang lindungin, Jem, kenapa? Hui, panas tengah hari. So, kepada orang yang cuaca panas, jangan lupa minum air. Kan, Jem? Nanti kena strok apa? Papa dengan Jem dah minum lah. Jem dah minum? Dah. Papa undang tadi. Ayah je, buat tuan tu panas je ni je. Patutnya tak boleh keluar je. Oh, kenapa? Ha? Kenapa? Sebab panas. Oh. Guys, sekarang ni kita sudah menghampiri Mr. DIY Express Bukan. Sungai Buaya. Bukanlah. Ayah, so? Cemboi Gaban Mr. DIY. Cemboi Gaban Mr. DIY? Haa. Okeylah, pepah je. Oh, macam inilah perjalanan untuk kami pergi ke Mr. DIY. Perjalanan tak jauh, tak kurasa.
sampai situ je sini. Itu masalah. Pak Kiai. Sampai. Okey guys, kita dah sampai. Mister Cemboi Gaban DIY. Ya. Yeah. Assalamualaikum. Macam biasalah. Budak ni tak boleh habis dia. Ha, dia biasalah. Mainan lah, apa lagi? Aduh, makan moral. Apa yang dia beli? Ui. Makan modal, makan modal. Mana? Ha. Apa yang dia beli tu? Ini bukan tempatnya. Ini bukan tempatnya? Ha, habis lah tu. Tak. Boleh balik lah, boleh balik. Banyak mainan habis je. Ini mesti laku ni. Kalau Mel, dia mesti beli. Datang-datang ni. Dia main suka kan ni? Jap. Jap guys. Ada ke tak ada je? Macam tak ada je jem. Okey, dia dah habis. Dia ada habis. Ni. Ha? Ada ni apa? Wei, baby. Beblet. Beblet. Tu beblet yang satu jem. Satu bosan ni. Satu bosan. RM9.90 musim mur. Mur. Ha, boleh nak ambil. Ni dua. Mur. Dua tak nak? Oh. Ha, ni dua. Dua. Nak. Ha, ni mahal sikit je. Mahal sikit boleh. Mahal sikit ah, boleh lah, boleh lah. Tapi yang ni kita taruh. Sebab ada satu je. Satu ni. Ada ni ada apa? Dua. Yang tiga tak ada je. Yang tiga. Apa pula lebih-lebih? Apa yang lebih-lebih lepas tu makan modal. Lepas tu tak nak bayar. Itu yang lain macam. Apa bayar lah, Cem. Nampak gayanya yang dua je ada, Cem. Yang tiga tak ada. So, beli yang dua je lah. Ni. Ha, ni? Ni tiga. Macam, okey? Yang ni dia pernah beli dah, guys. Tak beli? Ha, ni dia pernah beli dah. Tak beli? Tiga je. Tu dua, tiga. Ha, mesin ni pun besar. Yang tu? Cik. Simpan lah ni. Simpan. Kau nak beli dua je? Tiga lah. Tiga? Makan modal? Tak tahu. Okay. Jauh sangat tu je. Sini je. Sini je. Okay. Tiga saat. Warna-warna kuning. Ada warna lain ni. Ini warna biru. Warna kuning. Alah. Kuning dan biru je. Guys. Yang ni warna yang kita pernah beli. Dia warna kuning pula. Ha? Ambil yang ni lah. Bapa nak tukar yang ni? Bapa mana-mana je. Ambil. Ui. Tapi yang ni lebih cantik. Okey. Ngam. Yang ni ngam. Lepas tu tinggal satu guys. Aduh. Ada lagi? Makan modal je. Dia suka robot. Mestilah last kali dia beli robot. Okey. Ni dia robot. Robot? Robot. Arabot. Okey, dah Arabot. Ngam ke robot tu? Ngam? Ngam. Okey, ngam jom. Okey, jom. Cakap guys, beli berapa hari ni? Hari ni? Guys, cuba teka. 2 tambah 2 berapa? Kira pandai dah. 2 tambah 2, 400 je. Ha? 2 tambah 2, 400. 4 lah. 400? Bukan. 400 sebanyak. Okey, bayar je, bayar. Belanjalah cakap. Belanja plastik juga. Cakap belanjalah cik plastik. Cakap lah cik belanja plastik. Tak mahu. Malu. Malu. Bik. Nanti sabar, sabar, sabar. Punya pula amount dia. Betul tak? RM9. Tak kat atas ni. Tak je. Okey. Dah. Dah. Cuk, RM9 je. Murah apa? 29
Jem, kita nak beli yang murah-murah je. 29 tu mahal je. Dapat murah. Ayam 2 ekor je. Murah. Boleh makan ayam tau. Cuba gemik, gemik. Resit, resit. Kan mana tahu buka-buka nanti. Sama-sama. Terima kasih. Selamat raya. Jem. RM29 tu mahal je. Guys. Cikgu cakap RM29 tu mur. Ya. Cikgu belanja lah cakap cikgu kalau mur. Cikgu cakap RM29 tu mur. Eh bukan. Tu. Sikit. Sikit ke? Banyak lah sikit. Cikgu yang cakap. Ya ke? Ya. Cikgu siapa? Cikgu Mas. Cikgu mahal kot. So kita nak ambuk singa mana jem? Dekat kedai Apple Land tak? Apple Land tu dekat mana? Kedai mamak sini lah. Mana? Kedai nenek lah. Boleh. Kedai nenek? Sambil-sambil kita minum. Cik nak minum air apa? Minum air kosong je lah. Kosong je? Papa ayam macam teka? Nescafe. Papa Nescafe tengah hari. Nescafe ais macam. Nescafe ais tarik pula. Sedap. Guys. Okey. Papa kan ni selalu suka ngoles sebenarnya. Iya ke? Selalu tak buat konten. Gimana boleh? Hari-hari pergi ngoles je papa ni. Jangan cakap dengan guys. Malu lah. Papa pergi ngoles tu pergi cari idea je. Cari idea nak buat konten apa. Kita ada idea lah masa papa dengan ngoles. Sementara tak tahu nampak nak buat konten apa tu, papa minum dulu kat kedai. Ngoleh-ngoleh, fikir-fikir dulu. Fikir lepas tu, papa yang lambat. Ya kan, sebab tak dapat idea. Ngoleh dulu lama-lama. Ayolah. Setelah kita shopping di DIY tadi, terus sekarang ni kita mencari pot untuk membuat unboxing mainan baru yang cempoi baru beli. So yang terbaik kita cari kedai minum, mengoleh dulu je. Rasanya kita pergi kedai nenek je, meh? Pergi kedai nenek Cemboy, kita minum kat kedai nenek Cemboy.